Bandar ni dah kucak-kacik. Arahan pihak atasan mahu tangkap penyedar ini dengan kadar segera. Aku nak dua ejen terbaik untuk turun carry top secret mission. Good luck, ejen. Sorry, dah perlu sell handphone I mati. Macam mana phone you boleh tahan lagi? Patutlah I kau tak angkat. Rupanya bateri you mati. Tengok, telefon I pakai ni. Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Dia ada bateri 4500 mAh. Oh. Dia ada fast charging kot. So, kalau HQ call ke, tak ada masalah. Ah. Okay, jom. Cepat, masuk. Mission complete. So, 007, pandai ni cari phone. Ni mesti tengok review Fazli Halim tu kan? So, apa lagi yang best pasal phone Galaxy Note 20 Ultra tu? Kan tadi dah cakap, telefon ni kan tahan lama. iPhone kadang-kadang selit lah main game jap, buat networking kan? Screen 120Hz ni tak boleh bawa bincang semua dia. Grafik ni pun lawa juga, boleh tengok. Sambil-sambil on mission tu, setakat main game creator tu, memang makanan I lah cerita dia. Jom. Seven. Yeah. Cepatlah habiskan report tu. Baru bos boleh tahu yang kita dah tangkap banduan tadi. Kita? I yang tangkap kot. Hey, you ni. Tak apa, you jangan risau. Telefon ni actually boleh multitask dengan mudah aje. And you tak perlu risau dah report tu. Semua I dah siapkan tadi lepas main game. Okay, semua ni kalau you tengok apa yang suspek tu pegang, I dah rakam dah. Kalau you boleh tengok macam ni. Ni semua report I akan hantar terus ke HQ. Macam tu je? Ya. Siap ada pen lagi? Ya. Oh my god. Dah tengok? Haa, you tak tahu. Okay, jom. Fokus-fokus. 006. Kita ada mesin baru. Sharpnya display dia. Boleh pergi home. My god, kamera dia pun boleh swipe. And I can take a selfie. Oh my god. With this S Pen, I can take photos without even touching the screen. Scroll. Okay, this is selfie mode. And then click. Just click. This is so cool. Oh my god, mission.